hari 734 dari pang. Jadi kita update eh uh, tuan-tuan dan alhamdulillah eh uh, trak uh, telah pun berada uh, di luar uh, pintu uh, sempadan uh, di Rafah. Uh, dengan uh, ribuan trak berbaris eh uh, pasukan uh, pengaman ataupun pemantau daripada Kesatuan Eropah yang diwakili oleh uh, Itali, Sepanyol, Dan Jerman juga telah tiba proses uh, untuk pertukaran uh, tebusan juga sedang uh, dirancang jadi saya akan update tuan-tuan uh, secara tersusun uh, dengan uh, bantuan peta ni untuk tuan-tuan lihat uh, fasa 1 iaitu 24 plus uh, 72 jam uh, dan fasa kedua yang kita akan dapat detail melihat fasa kedua berdasarkan uh, rundingan yang akan berjalan dalam tempoh fasa 1 dilaksanakan dan kemudian uh, fasa ketiga pengunduran penuh uh, tentera Israel daripada keseluruhan tanah Gaza yang diduki selama 734 hari dan uh, saya fikir kata salah satu yang uh, lagi satu kita ucapkan uh, tahniah dan juga syukur Alhamdulillah pada hari Jumaat yang barakah ini kerana Dr. Fauziah dan juga tujuh uh, rakan rakyat Malaysia serta 145 uh, pejuang uh, global, uh, pejuang uh, Flotilla Coalition Uh, juga telah disahkan, uh, diterbangkan keluar daripada uh, Israel uh, dan uh, menuju ke Turki saya jangka bila-bila masa je Dr. Fauziah dan uh, MyCare serta rakan-rakan uh, flotilla yang ke-39 yang menyusul kira-kira uh, 2 -kira atau 3 hari selepas berakhir uh, sumut uh, selamat kembali ke tanah air uh, sebagai sebahagian daripada uh, misi flotilla uh, second wave Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera dan uh, selamat malam Syukur alhamdulillah kita dapat jumpa hari ini untuk siaran 10 hari bulan uh, Oktober 2025 Setelah uh, hampir uh, 38 hari uh, Kita bersiaran tapi dengan uh, Arif uh, mengambil alih uh, kerja saya kerana saya berada di pelayaran uh, Sumut Dan hari ini kita akan kembali secara rasmi formal auditorium uh, kita untuk update tiap-tiap uh, malam uh, Sama seperti kita lakukan sejak 7 Oktober 2023 mengenai perkembangan serta apa yang berbangkit uh, di kawasan yang paling menjadi perhatian dunia sekarang iaitu Gaza. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina wa ala Sayyidina Muhammad subhanallah walhamdulillah wa ala Allahu Akbar. Hari ini uh, tepat pukul 6 uh, waktu uh, Malaysia serta pukul 12.30 waktu di Gaza pada 10 hari bulan Oktober 2025 uh, secara rasminya ceasefire bermula. Walaupun banyak orang yang dikelirukan dengan mendapat dapat berada dalam zon yang lebih luas. Kerana kalau Israel tak berundur dalam zon biru yang sangat sempit, ada kemungkinan mayat dan tahanan perang, 20 tahanan perang yang masih hidup dan 28 mayat yang mesti dipulangkan, tak dapat dikumpulkan. Berarti Israel telah berundur daripada kawasan garis yang mereka kuasai 58%, manakala Hamas diberi tempoh bermula 24 jam, bila-bila masa dalam 24 jam, 24 jam, tambah 72 jam 3 hari, 4 hari ini untuk menyerahkan semua jenazah semua mayat dan juga tahanan perang. Tapi ah uh, pasukan perisik Amerika dan juga pasukan perisik Mesir uh, yang berunding uh, bersama dengan pasukan perisik uh, uh, Turki. Kenapa eh? Karena perisik Amerika akan mengumpulkan maklumat. Perisik Mesir berhubung berhubung dengan sebahagian daripada orang Hamas dan, dan mereka apa ni pasukan uh, Hamas untuk mendapatkan di mana mayatnya dan Turki kerana sebab-sebab Hamas tak lagi mengumpulkan pasukan perunding dia di Qatar kerana pengoboman dan juga serangan tentera Israel yang dulu. Jadi berarti Kamal Khaya yang juga menjadi pasukan perunding utama Hamas, pasukan utama Hamas dan juga Khalid Meshaal berada di dua tempat berbeza. Ini membolehkan Turki bersama. Jadi Turki membawa beberapa maklumat risikan yang kemudiannya pada hari Ahad di mana Trump akan ke Tel Aviv dan menyampaikan ucapan di Knesset Israel, meminta tambahan dua hari. Berarti walaupun syarat yang telah dipersetujui atas meja 24 jam campur 72 jam tapi Hamas ada kebimbangan kerana kedudukan berselerak tahanan perang ni sebahagian juga ada pada tahanan jihad Islam tapi jihad Islam telah pun bersetuju untuk menyerahkannya kepada Hamas dalam rundingan serta jenazah yang mayat yang perlu dikumpul maka Trump dijangka akan menyampaikan ucapan di Knesset Israel untuk meminta tambahan 48 jam sebagai garanti sekiranya dalam tempoh 24 jam dan 72 jam sedia ada Hamas tak dapat menyerahkan semua jadi Sabtu Trump akan meminta kepada Nasir Israel untuk menerima tambahan 40 jam pelonggaran bukan di atas syarat Hamas melanggar perjanjian perang tapi di atas keadaan di mana Hamas memerlukan masa satu adalah mendapatkan semua tebusan yang berada dalam keadaan berpecah belah disatukan dan yang kedua Uh, sebahagian daripada mayat yang telah pun uh, ditanam perlu digali sebelum diserahkan kepada pihak Israel. Untuk bantuan kemanusiaan kerana begitu pantas serta Eropah yang menyertai rundingan ini uh, sebagai pasukan pemantau telah pun sampai disahkanlah uh, trak lori yang panjang tadi saya tengok ramai orang kata tak akan percaya rundingan di berjalan trak lori masih berada di luar pintu Rafah. Aa, uh, 200 uh, pasukan pemantau Itali, Sepanyol, United Kingdom dan Jerman yang turun di bawah mandat uh, kesatuan Eropah telah berada di pintu sempadan Rafah dan makanan telah mula masuk. Cuma tadi saya tengok uh, laporan terkini daripada uh, Hani Mahmud dan Tariq Abu Azum. Uh, mereka berada jauh ke tengah tidak di sempadan Rafah kerana Rafah sepenuhnya telah pun dikuasai Israel sejak 8 hari bulan Mei 2024. Kata mereka walaupun uh, trak telah pun mulai masuk tapi tidak kelihatan di Khan Yunis. Jarak Khan Yunis nak pergi ke sempadan Rafah kira-kira 15 km. Uh, masih jauh. Ha, jadi kata Tarik Abu Azum dia belum nampak sebarang trak bantuan kemanusiaan nak sampai ha, tapi bagaimanapun disahkan bahawa dalam perjanjian ini 400 trak akan dibawa masuk setiap hari ini disahkan eh, dalam perjanjian ini 24 jam bermula campur uh, 72 jam uh, tempoh akhir penyerahan uh, tahanan perang Israel oleh Hamas dan akan ditambah oleh Trump 248 24, jam lagi sekiranya Hamas gagal mengumpulkan semua uh, tahanan perang dan juga semua Uh, ...mayat untuk dipulangkan... ...yang mana inilah yang kita nantikan... ...selama 734 hari dan akhirnya... Uh, ...satu sisaya kali kedua... ...selepas sisaya yang pertama selama 60 hari pada bulan November... ...dan kemudian dicabut Israel pada 2 hari bulan Mas... Uh, ...tahun 2024 yang lalu... ...dan menjadikan uh, operasi penalukan penuh... ...8 hari bulan Mei 2024 dilaksanakan oleh Israel... ...dan uh, akhirnya selepas uh, 2 tahun... Uh, ...2 tahun uh, 4 hari... Uh, ...kita mendapat lampu yang pertama... Menyala, sedikit cerah Mencahayai tanah Gaza Bagi membolehkan ceasefire ini dicapai Sama ada kita prejudis Kita nak keluarkan pakatan, boleh percaya atau tak boleh percaya Saya fikir itu adalah ayat-ayat yang rumit untuk kita jawab Yang kita ambil adalah faktanya Faktanya berarti Kita boleh melihat perkembangan ini berlaku Mengikut fasa dan kita harap Semua pihak menghormatinya walaupun ada fasa Yang kelabu, iaitu Tiada pengesahan, sama ada Hamas mengatakan Dengan rundingan ini mereka akan Melucutkan senjata dan hingga hari ini tidak dinamakan pihak uh, golongan bukan politik iaitu mereka tidak datang daripada Fatih Fatah mereka bukan daripada Fatih Hamas yang yang akan mengambil alih pentadbiran Gaza jadi untuk membolehkan uh, tentera Israel balik sampai ke garisan asalnya iaitu sebelum mereka melaksanakan penaklukan ke atas Gaza dia memerlukan beberapa lagi fasa iaitu menjelaskan siapa yang akan dilantik sebagai ketua pentadbir uh, daripada kalangan rakyat Palestin Hamas apakah akan mengumumkan ...mereka telah melucutkan senjata. Bagi tempoh yang sama juga... ...kita dah semak fakta dia. Berarti... ...pesakit yang mengalami... ...memerlukan rawatan kecemasan... ...telah boleh dimenangkan keluar di Rafah... ...selepas 24 jam. Berarti 24 jam pelaksanaan sekarang adalah pengunduran... pengunduran perjalanan yang pulang orang Palestin ...dan besok akan bermula Hamas menyerahkan... Uh, ...tahanan hidup uh, dan uh, mayat. Dia ada 3 hari 72 jam. Tapi selepas 24 jam dengan makanan dah boleh lah hari ni terak bantuan dah masuk tapi selepas 24 jam akan ada mula mereka yang memerlukan rawatan di luar daripada tanah Gaza kerana penyakit kecederaan atau apa segalanya akan dibenarkan melintas dan tuan-tuan harus ingat pintu lintasan kali ini dikawal oleh kesatuan Eropah dengan tentera pemantau daripada kesatuan Eropah Itali Sepanyol United Kingdom dan Jerman berada di sepanjang garisan Philadelphia. Jadi sedikit demi sedikit saya tak boleh rumus dengan kak saudara hinggalah seperti kita tahu esok apa berlaku, lusa apa berlaku. Inilah yang berlaku sekarang dan tiba tempoh 3 jam pertama. walaupun ada 9 angka kematian tapi dia adalah angka kematian sebelum 12 tengah hari waktu Gaza atau 6 petang waktu di Malaysia sebelum berkuat kuasa sepenuhnya perjanjian ini. Jadi kekeliruan yang berlaku semalam mengenai 17 rakyat Palestin yang syahid dan juga mereka yang syahid pada pagi ini adalah kerana pengumuman penguatkuasaan pengumuman penguatkuasaan dibuat lebih awal tapi penguatkuasaan ceasefire baru bermula petang tadi sekitar pukul 6 waktu Malaysia dan pukul 12 waktu di Gaza itu yang saya boleh update tuan-tuan tentang perkembangan di Gaza yang ada sekarang dengan tuan-tuan boleh menyaksikan laporan dia secara video pergerakan pulang rakyat Palestin daripada kawasan yang padat di Al-Mawasi dan di Arbalah Terutama di anusirat Mereka memang berjalan kaki pulang. Dan kita berharap trak bantuan makanan yang akan mula melimpah masuk pada fasa 400 trak sekarang. Sebab tu tadi siang saya scroll Facebook. Ramai orang yang mengatakan pembohongan lah ini adalah gambar lama. Dia adalah gambar terkini. trak memang telah pun bersedia oleh pasukan bola sabit merah Mesir. Berbaris di pintu masuk kerana menantikan pukul 6 petang waktu Malaysia dan 12 tengah hari waktu di Gaza bagi membenarkan trak ini melintas sempadan Rafah. Dan angka ini akan meningkat 600 trak sehari, tapi Netanyahu menanti perkembangan selepas 24 jam, 72 jam dan tambahan 48 jam yang Trump akan minta di Knesset besok bagi memberikan ruang kepada Hamas yang berada dalam keadaan tak dapat menjamin mereka dapat mengumpulkan semua mayat dan semua tahanan yang masih hidup untuk diserahkan dalam tempoh 24 plus 72 jam. Kemungkinan mereka akan memohon tambahan 48 jam hingga Selasa depan bagi membolehkan fasa 1 iaitu penyerahan tebusan hidup dan mayat. Manakala fasa pelepasan 1700 tahanan Palestin juga berlaku dalam bentuk kita tak tahu bila sama ada setelah dilepaskan macam sekarang ni dia sebut pakej 1700. Hamas sebut pakej dia 20 28, 20 orang hidup dan 28 mayat. Tapi penyerahan akan berlaku serentak kepada 48 angka ataupun berperingkat-peringkat berdasarkan kepada lokasi yang ditemui. Katalah ini ditemui di Rafah. Berarti dia dah berada di selatan. Kalau Hamas nak tunggu yang ditemui pula di bahagian Gaza City, dia telah berada di utara. Ha, jadi pelepasan ini kemungkinan akan dibuat ha, di mana bulan sabit merah ataupun pasokan ha, palang merah yang berada di dalam tanah Gaza dengan ha, menerima ah uh, banduan uh, menerima tahanan perang ataupun uh, uh, jen, apa ni mayat ni kemungkinan akan dibuat bukan dalam satu lokasi je iaitu di mana-mana lokasi yang terdekat yang Hamas maklumkan uh, maka ini akan menjadikan 1700 uh, tahanan Palestin yang ditahan ketika perang berlaku dan 200 tahanan yang telah ditahan uh, sepanjang uh, sebelum perang berlaku yang mana tahanan-tahanan yang dituntut oleh Hamas berdasarkan senarai nama kerana mereka ditahan sebagai pejuang Hamas manakala 1700 ditahan sebagai orang yang dianggap ingkar uh, arahan Israel dalam perang ni dia akan berlaku apa-apa Jadi dari segi angka dari segi fasa pelepasan kita kena tunggu mengikut perkembangan hari-hari hari. Uh, berdasarkan apa yang berlaku di atas tanah Gaza. Uh, kerangka angka dan kerangka waktu telah pun uh, disebut. Tetapi bagaimana proses uh, tukar 200 uh, banduan perang dan 1700 tahanan ketika perang berlaku di pihak Uh, rakyat Palestin serta uh, 20 uh, tahanan hidup dan 28 mayat tentera Israel ini akan mengikut fasa tempoh waktu tu. Jadi kita akan terus melaporkan kepada tuan-tuan daripada hari ke hari. Uh, kalau perlu besok malam kita akan live, Ahad malam kita akan live untuk membolehkan semua maklumat penting ni tuan-tuan tak terlepas. Kerana kita tak mungkin bercuti pada hujung minggu ketika tuan-tuan menanti maklumat yang kritikal dalam pelaksanaan ceasefire ni. Itu saja saya update tuan-tuan. Uh, ringkas uh, padat berdasarkan apa yang ada dalam tinjauan dan juga apa yang kami pantau perkembangan berita mengenai bermulanya ceasefire pada pukul 12 tengah hari waktu di Gaza pada 10 bulan Oktober 2025 bersamaan dengan 6 petang waktu Malaysia ada persoalan daripada dan. Ha, Pasal tadi ni ini adalah straight, straight apa dipanggil straight forward report je. Straight forward report siapa dah tengok tadi uh, uh, apa, apa ni banyak pengulas uh, enggan memberi ulasan awal kerana biasanya 3 pagi nanti baru kita boleh dengar mawan bicara Abdullah Barguti uh, a akan memberi liputan mengenai apa yang mereka lihat kerana terlalu awal je tak ada pengulas ataupun pemahati geopolitik antarabangsa akan jump to conclusion jadi mereka pantau uh, 3 jam pertama dan saya jangka pada 3 petang ketika news hour uh, Al Jazeera uh, melaporkan prime news dia kita mungkin akan dapat melihat uh, lebih banyak laporan uh, kerana kalau pukul uh, 3 uh, pagi eh, ataupun uh, 9 malam berarti dah 9, 9 malam di Gaza, dah 9 jam ceasefire, barulah kemungkinan besar kita akan dapat lebih banyak maklumat tapi ketika ceasefire dilaksanakan saya sempat melihat dari lah, Abu Azum dan juga Hani Mahmud lah, melaporkan daripada Khan Yunis dan daripada Diyar Aba lah, keadaan di mana rakyat Palestin pulang, tiada tembakan dilaporkan, tiada pengubahman baru ah, dilaksanakan, walaupun ramai orang mengatakan ah, ceasefire Israel lancar, apa, Israel kainati gencatan senjata ah, sebenarnya kerana kekeliruan maklumat pengumuman genjatan senjata pada 8 hari bulan bukan berarti tarikh penguatkuasaannya dia umumnya genjatan senjata telah dipersetujui penguatkuasaannya berlaku tadi petang jadi kita ada kekeliruan dalam 36 jam mengapa Israel masih lagi melancarkan serangan dengan menyebabkan 17 orang syahid semalam dan 7 orang pagi tadi 9 orang pagi tadi ini adalah kerana tempoh penguatkuasaan hanya bermula pada pukul 12 tengah hari di Gaza ada soalan tidak? ada jalan ada usul kolombia boleh dilaksanakan. Si saya uh, si saya berjalan dengan usul kolombia. Si saya berlaku di luar daripada PBB. Usul yang akan dibawa oleh Kolombia pasti kerana uh, two state solution adalah yang sedang diusahakan di PBB. Ini berlaku di luar PBB. Ini adalah rundingan yang mana inisiatif dibuat oleh Mesir dan Qatar, kemudian Amerika berada bersama dengan inisiatif ni. Kemudian Israel menyertainya dan oleh kerana Serangan dan pengkhianatan ke atas eh, oleh Israel ke atas pemimpin-pemimpin eh, Hamas menyebabkan Hamas tak, men, tak tak lagi menatukan pemimpin satu tempat jadi sebahagian daripada pemimpin kanan Hamas berada di Turki. Maka akhirnya Turki eh, juga dijemput berada dalam meja rundingan ini. Manakala usul Colombia adalah usul di United Nations General Assembly mesti dibuat kerana ini hanyalah menyelesaikan kes perang di Gaza. Ini perang di Gaza, isu lain. Membentuk Palestin merdeka adalah isu yang lain harus lagi diusulkan ah uh, kerana kalau ini diselesaikan dia balik palestin kepada back to square one balik ke titik asal masih lagi negara yang dijajah palestin belum lagi dapat diisytiharkan uh, sebagai negara merdeka okey dan yang kedua tanah-tanah palestin yang berada di tebing barat ini dipulangkan semua tanah palestin tapi tanah palestin yang diambil 60% di tebing barat belum dipulangkan malah israel membina pertempatan yang sebahagian daripadanya telah menjangkau usia 30 tahun Israel telah pun mengeluarkan geran ke atas ladang-ladang yang dimiliki oleh syarikat dan individu milik Israel di atas tanah yang 60% di tebing barat adalah milik Palestin. Itu kita kena bincang bila kita tengok topik two state solution dan usul yang dibentangkan oleh Columbia. Jadi dia dah dua perkara yang berbeza. Ini tidak berlaku dalam PBB. Ini adalah inisiatif perjanjian di luar PBB. Hasil kerjasama di antara Mesir, Qatar, Amerika Syarikat, Israel dan kemudian Turki menyertainya. Ha, jadi ini hanyalah menyelesaikan perang di Gaza 734 hari. Kita ada apa -apa ramai di TikTok ah. Ha? Ha, terima kasih rakan-rakan yang berada di TikTok kerana selain kita tak update sumut hari ini kita update kembali ya Opitorial Zari Stream kerana selama 20 asai selama 700 lebih hari kami update setiap hari beginilah uh, keadaan uh, di Gaza di mana inilah kita sebut sebagai uh, opitorial harian yang uh, Zari Stream uh, buat uh, dan sebagian tuan-tuan uh, mungkin rakan-rakan yang menyertai ketika sumut uh, sebelum sumut inilah yang uh, dilaksanakan oleh Zari Stream uh, di kedua-dua platform uh, TikTok dan juga uh, Facebook uh, sebagai uh, meraihkan uh, penyebaran maklumat Uh, dan uh, memberikan tontonan perkhidmatan uh, update atau kini berita harian berita secara harian setiap 24 jam. Ada yang lagi soalan? Ada yang tanya tentang tajimlas berkaitan dengan aduan PM Itali untuk disiasat di dalam ICC. Ya, saya setuju. Ha. ini adalah langkah yang sangat berani apabila Perdana Menteri Itali ha, akan didakwa di International Criminal Criminal Court. Ini adalah satu yang sangat-sangat luar biasa kita harap kes ni dibawa supaya dia boleh menjadi katalis ataupun menjadi presiden case eh, di mana negara bukan saja negara yang berperang negara yang menyumbang persenjataan perang pemimpinnya boleh didakwa saya fikir saya harap ini berjaya cuma saya tak adalah usul ni dibawa oleh siapa saya baca tadi cuma disebut bahawa perdana menteri uh, Itali uh, dan juga empat uh, orang lain dinamakan untuk diberi pertuduhan di mahkamah jenayah antarabangsa Di atas uh, genocide Kerana mereka membekalkan senjata uh, Kepada Israel dalam perang ni Saya fikir secara taktikal dia bijak Kemungkinan rumit uh, Untuk kes ni Tapi sekurang-kurangnya memberi tekanan uh, Di atas uh, usaha masyarakat antarabangsa Untuk menghentikan ekspor senjata dan uh, Itali masih lagi menjadi negara yang kekal Mengadakan uh, hubungan perniagaan persenjataan dengan Israel Walaupun mereka tahu senjata ini digunakan dalam Perang Gaza Sekurang-kurangnya usaha ini akan menimbulkan tekanan kepada Perdana Menteri uh, Itali Dan memberi peringatan juga pada dunia pada masa depan Bahawa bukan sahaja negara yang berperang Tetapi negara yang menyumbang senjata kepada peperangan yang berasaskan genocide Seperti mana yang berlaku di Gaza Mereka yang terlibat akan didakwa tapi yang saya muskil tu kenapa tak dinamakan Trump sekali Trump yang membekal paling banyak senjata ha, jadi saya fikir ini adalah usaha rakyat Itali ha, untuk mendakwa Perdana Menteri dia sendiri bagi membolehkan maruah Itali sebagai sebuah negara Eropah yang bertamadun dibersihkan ha, daripada ha, terbabit dengan peperangan, kalau ini dibawa daripada pihak luar, pastilah Amerika dinamakan Trump mesti dinamakan lebih awal di ICC dia yang menjadi penganjur perang ni dia yang menjadi talibabut perang yang sangat besar Malah uh, yang terlibat lebih awal Joe Biden juga harus dinamakan sebagai presiden Amerika yang juga telah terlibat kerana ada bukti yang jelas dia membekalkan uh, beratus-ratus ribu tan bom uh, sepanjang perang ini berlaku sebelum dia dikalahkan oleh Trump. Uh, tapi saya yakin bahawa usul ini diusulkan oleh NGO uh, di uh, apa di Persatuan Hak Asasi Manusia di Itali untuk menekan Perdana Menteri Amerika sendiri supaya mengambil keputusan berani untuk menghentikan ekspor senjata pada Israel. Turkiye bukanlah pemainan, pemain utama dalam rundingan ceasefire ni. Dengar saya jelaskan dah tadi eh. Okay. Ha, ini mesti terlepas apa yang saya sebut tadi. Rundingan ni sejak perang ni bermula. Dia dah masuk 50 kali lebih. Tanpa Turkiye. Di mana perunding dalam kumpulan ni yang mewakili Hamas adalah Qatar aa, dan juga Mesir. Kemudian aa, Israel kerana dia terlibat dalam perang ni dan Amerika selaku negara perunding. Bila nak masuk rundingan pusingan yang lepas, Israel mengkhianatinya dengan apabila pemimpin-pemimpin Hamas terbang daripada Turki. Kerana dua negara yang menjadi tempat pelindungan pemimpin-pemimpin Hamas adalah Qatar dan Turki. Ini tempat dua negara Turki yang memberi pelindungan. Bila saja serangan dilakukan di Doha untuk membunuh Khalil Ahaya, dan juga Khalid Meshal, dua pemimpin kanan kerana Hamas tak mengumumkan siapa menjadi ketua biro politik berarti mereka tak ada pemimpin teratas mereka menggerakkannya secara menggunakan pemimpin kanan atau mereka yang diberi mandat dalam rundingan ini maka Khalid Al-Hayah tak terbanglah pergi ke Doha kerana bimbang perkhidmatan kali kedua berlaku jadi oleh kerana Khalid al berada di Turki dan Khalid Meshal berada di Qatar Maka kerana perhubungannya sangat sulit Maka Turki, Ketua Perisik Turki ini Mengambil inisiatif Mewakili pandangan Hamas yang ada di apa uh, Pandangan Khalid Ahaya yang berada di uh, ista di uh, Turki Untuk dibawa ke meja rundingan di Mesir Berarti penyertaan Turki sebagai negara yang kelima Adalah kerana Hamas kadang berpecah Dari segi lokasi kedudukan pemimpinnya. Itu Turki yang masuk dan Turki yang masuk dengan uh, membawa uh, ketua perisik dia dan Hakan Fidan menjadi jurucakap rasmi Kerana Hakan Fidan adalah menteri luar Jadi banyak yang uh, maklumat juga kita perolehi seolah-olah uh, Hakan Fidan uh, diberi mandat oleh negara-negara perunding daripada pihak Hamas untuk mengeluarkan kenyataan Saya ada keyakinan kerana kenapa Hakan Fidan mengeluarkan kenyataan adalah kerana Khalil Ahaya yang paling kanan uh, dalam Hamas uh, berada di Turki kerana secara tradisinya pun menteri luar Qatar dan juga menteri luar Mesir jarang mengeluarkan kenyataan sejak mereka menjadi negara perunding sejak dulu. cuma kali ini je kita rasa sedikit mudah mendapat akses maklumat apabila Turki menghantar ketua pasukan perisik dia sebagai wakil rundingan kerana dia membawa maklumat mulut daripada Khalid Hayya ada sebarang bentuk pencapaian di meja rundingan dilaporkan kepada kerajaan Turki Hakan Fidan yang banyak menjelaskan kepada masyarakat dunia perkembangan walaupun kita tak dapat kesemua bentuk uh, perincian jam ke jam hari ke hari apa yang akan berlaku tapi kerangka serta banyak sumber maklumat uh, diperolehi daripada Ankara Turki ada soalan yang lain? di uh, parlimen di parlimen di kabinet saya pun dah ada undian petang tadi di mana empat menteri menentang uh, usul ni termasuk uh, Bazalis Moris dan juga Betama Bengkavir eh, dua pemimpin yang tak setuju perang dihentikan tapi kita tak dapat maklumat lanjut sama ada mereka akan menarik diri daripada kabinet ataupun tidak uh, cuma tadi dalam mesyuarat kabinet uh, katanya uh, keempat-empat ni mengesahkan mereka menentang rundingan ni uh, tapi uh, ceasefire tetap berjalan jadi kita tunggu esok dan lusa untuk melihat uh, politik domestik di Israel sama ada kedua-dua pemimpin ini menarik keluar parti mereka daripada kerajaan campuran yang rapuh uh, Benjamin Netanyahu kalau besok uh, kedua-duanya mengumumkan mereka membantah dan mengambil langkah keluar uh, daripada kerajaan uh, berarti Netanyahu akan mengalami penyusutan 13 kursi berarti dia hilang simple majority uh, tapi sudah ada jaminan sekiranya dia hilang simple majority dia akan mendapat uh, sokongan 12 kursi tambahan daripada Parti United Front yang dipilih yang dipimpin oleh Benny Gantz berarti dia ada 68 daripada 120 kerusi simple majority 8 kerusi lah kalau mereka ni keluar 15 campur yang uh, dua parti dua parti ni keluar 13 lah. 8 daripada parti Bazalis Morish uh, yang dikenali dengan nama Religious Zionism 5 parti 5 kerusi dipolehi daripada parti Otama uh, Ben Gavir yang dikenali sebagai Esma Yahudit keluarlah 13 tapi dia akan dapat tambahan 8 kerusi kerana jaminan telah diberikan uh, oleh Benny Gantz yang tak berada dalam kerajaan uh, sekiranya rundingan ini cuba dikhianati oleh puak ultranasionalis sebuah lagi parti sekular uh, Zionis uh, akan menyertainya berarti Benjamin Netanyahu berada dalam keadaan terjamin kalau dia kalau dulu dia tak berani masuk meja rundingan adalah kerana dia bimbang kerajaannya jatuh kerana pengkhianatan uh, daripada kumpulan ultra kanan tapi dengan ada jaminan 12 kerusi daripada United France uh, yang dipimpin oleh uh, bekas jeneral uh, perang uh, bekas jeneral IDF iaitu Benny Gan uh, bermakni uh, Netanyahu berada dalam keadaan sama ada kumpulan ultra ortodoks uh, ultra Yahudi bersama dengan mereka ataupun tidak dia dah ada jaminan kerajaannya akan jadi kerajaan 68 atau 67 kerusi kalau yang sekarang kekal dia ada 68 kalau yang sekarang lari dua parti ni lari dia akan jadi tambahan 12 hilang 13 dapat 12 Berarti dia masih lagi menjadi kerajaan simple majority 67 daripada 120 kerusi nasihat. Saya tak larat tuan. Saya nak update tu je. Saya tak nak panjang tuan-tuan. Video ni akan dikekalkan di uh, Facebook. Saya nak naikkan uh, buku. Kerana kebetulan uh, semua buku yang tuan-tuan uh, minta dah sampai. Uh, tambahan dia. Jadi uh, kita bagi tuan-tuan yang uh, di biru ah uh, tuan-tuan kena buat tambahan post uh, RM5 kalau